Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilmalana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim Amma ba'am Alhamdulillah Yang perutun dan Allah sekalian pada petang ini dapat sekali lagi kita bersua di dalam tazkirah Ramadan yang dianjurkan oleh Persatuan Ulama Malaysia. Alhamdulillah pada petang ini sama-sama kita akan membicarakan berkaitan dengan tajuk kelebihan belajar Al-Quran dan juga mengamalkan. Tuan-tuan dan puan sekalian, sebelum kita memulakan tajuk berkaitan dengan kelebihan belajar Al-Quran dan juga mengamalkan, sudah pasti bila mana kita sebutkan tentang bulan Ramadan ini sangat berkaitan dengan Al-Quranul Karim. Kerana dalam Al-Quranul Karim itu disebutkan juga tentang Syahrul Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan yang mana padanya itu diturunkan Al-Qur'anul Karim sebagai petunjuk kepada manusia dan penjelasan tentang petunjuk ya serta pembeza di antara kebenaran dan kebatilan dan surah Al-Baqarah ayat 185. Begitu juga kalau kita lihat dalam surah Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfis. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi'zni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Tuan-tuan dan -tuan, sekalian, bila kita sebutkan tentang di dalam bulan Ramadan itu antara salah satu peristiwa yang besar ialah berkaitan dengan sejarah perundangan Al-Quranul Karim. Tuan-tuan dan -tuan, sekalian, kita sebutkan berkaitan pada hari ini apabila Al-Quran itu dinyatakan diturunkan dalam bulan Ramadan maka kita lihat bahawa al-Quran ini merupakan suatu mukjizat kalamullah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penutup kepada segala-segala segala kitab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. bila kita sebutkan tentang al-Quranul Al Karim sudah pasti ia dalam bahasa Arab kalamullah dalam bahasa Arab yang diturunkan dalam bahasa yang kalau kita kaitkan dengan kita sebagai orang Malaysia, orang Melayu, ya mungkin dengan pelbagai bangsa. Ya sudah pasti dia memerlukan kepada untuk kita mempelajari tentang bahasa Al-Quran, iaitu ni bahasa Arab itu sendiri. Jadi tuan-tuan dan tuan puan Al sekalian, apabila kita membicarakan berkaitan dengan Al-Quran itu diturunkan dalam bahasa Arab, ya, maka kita sebagai orang yang bertanggungjawab mengetahui tentang ini merupakan suatu Uh, mukjizat yang sangat besar kalamullah yang menjadi rukun kepada salah satu daripada rukun-rukun solat uh, berkewajipan kita untuk mempelajari al-Quranul Karim ya uh, apabila kita mendirikan solat uh, sesungguhnya solat itu adalah merupakan suatu uh, tanggungjawab rukun-rukun dalam Islam maka dalam dalam solat itu terkandung ya uh, ayat-ayat al-Quranul Karim maka secara tidak langsung kewajipan mempelajari Al-Quranul Karim adalah merupakan suatu tuntutan yang perlu diusahakan oleh setiap orang-orang mukmin dan muslim. Tuntutan Tuhan Allah sekalian. Saya nak berbalik kepada uh, bagaimana uh, diberikan suatu kemuliaan, diberikan suatu kelebihan bagi mereka yang mempelajari Al-Quranul Karim. Sebab itu kalau uh, tajuk pada petang ini kita nak lihat kepada salah satu daripada topik uh, Al-Quran ini ialah kelebihan belajar Al-Qur'an dan juga mengamalkannya. Sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang dipetik daripada kitab Sunan At-Tirmizi. <tuh> Ba'atsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'san ba wa hum dzu'u 'adadin fastaqra'ahum fastaqra'a kullu rajulin minhum ma ma'ahu minal Qur'an. Fa'ta'ala Fa rajulin min ahdathihim sinna فقال ما معك يا فلان قال معي كذا وكذا وسورة البقرة فقال أمعك سورة البقرة قال نعم قال اذهب فأنت أميرهم فقال رجل من أشرفهم والله ما منعني أن أتعلم سورة البقرة إلا خشية ألا أقوم بها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعلموا القرآن الكريم واقرؤوه فإن مثل القرآن لمن تعلمه فقرأه وقام به كمثل جراب مَحْشُوٍّ مسكا يفوح ريحه في كل مكان ومثل من تعلمه فَيَرْقُدُ وهو في جوفه كمثل جراب وكي على مسك صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasulullah SAW pernah mengutuskan rombongan para sahabat ini ya, dalam jumlah yang ramai. Kemudian baginda meminta kepada mereka ya, untuk ya, membacakan Al-Quranul Karim. Kemudian baginda meminta setiap daripada mereka untuk membacakan apa yang mereka hafal daripada Al-Quranul Karim. Baginda datang kepada seorang yang paling muda umurnya di antara mereka. Lalu bertanya, apakah yang kamu hafal? daripada Al-Quran. Wahai Fulat. Kemudian beliau menjawab, saya menghafal ini dan ini. Serta surah Al-Baqarah. Baginda bertanya, apakah kamu menghafal surah Al-Baqarah? Beliau menjawab, ya. Baginda bersabda kepadanya, pergilah kamu menjadi ketua bagi mereka. Seorang daripada orang yang ternama dalam kalangan mereka berkata, Demi Allah, Ya Rasulullah. Tidak ada yang menghalangiku untuk mempelajari suratul Baqarah melainkan kerana aku bimbang tidak dapat membacanya dalam solat malam. Rasulullah SAW bersabda, pelajarilah dan bacalah Al-Quranul Karim. Perumpamaan bagi orang yang mempelajari dan membacanya adalah seperti kantung yang penuh dengan minyak wangi. Aroma wanginya itu akan semerbak di seluruh tempat. Perumpamaan bagi mereka yang mempelajari, mempelajari kemudian dia tidur, jadi tidak mengamalkan Al-Quranul Karim Padahal Al-Quran itu berada dalam hati mereka ya, Adalah seperti kantung yang berisi minyak Namun ya, wangian itu terikat Saudara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Tuan-tuan dan -tuan, -tuan sekalian Hadis ini menceritakan berkaitan dengan ya, Apabila Rasulullah Sallallahu ya, Alaihi Wasallam Menggalakkan untuk sahabat-sahabat Ataupun kita sendiri sebenarnya ayat ini juga Ataupun hadis ini juga Menyatakan kepada kita Supaya membaca Al-Quranul Karim kalau sekiranya ada keupayaan untuk menghafal ya kerana ya, dengan hafalan itu akan uh, meningkatkan martabat kita kita boleh membacanya tanpa melihat mushaf al-Quranul Karim. Dan dalam keadaan uh, apabila uh, ada sahabat-sahabat yang uh, boleh membaca al-Quran ya kemudian uh, bimbang tidak mengamalkan. Ha, jadi uh, hadis ini menceritakan juga berkaitan dengan kelebihan mereka yang membaca al-Quran kemudian uh, me mengamalkan seumpama satu kantung yang uh, diisi dengan minyak wangi kemudian harumannya itu akan semerbah. Ya. Adapun bagi uh, mereka yang uh, membaca Al-Quranul Karim, ya mengetahui ya, ataupun menghafaz Al-Quranul Karim tetapi uh, tidak mengamalkan, ya seumpama haruman itu tersekat saja, tuan-tuan. Jadi yang lalu halnya kita nak sebutkan berkaitan dengan uh, apakah sebenarnya Uh, yang telah disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini menceritakan tentang kelebihan-kelebihan untuk mempelajari Al-Quranul Al Karim. Tuan-tuan dan -tuan, -tuan hadirin sekalian, apabila kita uh, meliti kepada uh, saranan untuk kita mempelajari Al-Quranul Al Karim. Kepentingan untuk mempelajari Al-Quran ini uh, kalau kita berbalik ke dalam hadis-hadis yang lain menceritakan tentang uh, tuntutan untuk kita uh, yang pertama membaca itu dengan cara yang betul. Sebab itu dia perlu dipelajari. Dalam Al-Quranul Karim disebutkan walaqad yassarna al-Qur'ana lizikri fahal min muddakir. Dan demi sesungguhnya kami telah memudahkan Al-Quran ya, untuk menjadi peringatan dan pengajaran. Maka adakah sesiapa yang mahu mengambil peringatan dan pelajaran daripadanya? Selain itu dalam surah al-muzammil disebutkan juga ya warat qur'ana tartila dan bacalah al-quran itu dengan tartil dengan perlahan-lahan. Tuan-tuan dan sekalian berdasarkan kepada dua ayat ini kita mengambil suatu kefahaman bahawa al-quran itu perlu dipelajari. Ya di mana disebutkan tadi apabila disuruh kita membaca Allah Subhanahu taala perintahkan kita untuk membaca al-Quran itu dengan tenang ia menjaga huruf-huruf menjaga setiap makharijul huruf yang mengetahui tentang tajwid mempelajarinya ya kerana di dalam al-Quranul Karim Yang mengandungi makna-makna yang tersirat ya kalau kita masuk dalam istilah-istilah uh, bahasa Arab uh, kenapa setiap satu itu mengandungi ya tajwid panjang dan pendek itu kerana sudah pasti dia mempunyai suatu makna-makna yang khusus sekiranya berlaku ya makna yang salah bacaan yang salah sudah pasti kebimbangan kita akan menyebabkan maksudnya akan menjadi salah tuan-tuan dan inilah juga yang kita nak sebutkan tadi ya untuk kita mempelajari al-Quran ini ya, perlulah kita mendapatkan guru-guru yang yang tahu yang faham ataupun barangkali guru-guru yang mursyid ya kerana ya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man Al qur'an wa 'allamahu sebab baik kamu ialah mereka yang ya, membaca al-qur'anul al karim ya kemudian juga dia mengajarkan ya kepada orang lain tuan-tuan yang -tuan, hadirin Allah sekalian kita nak sebutkan betapa uh, apabila kita uh, membaca al-qur'an itu setiap satu huruf yang kita belajar mungkin uh, Mukaddimah ataupun kita panggil muqaddam ataupun dulu uh, kita panggil muqaddam uh, ataupun mungkin belajar iqra dan sebagainya itu itu adalah kaedah-kaedah kita lihat betapa setiap huruf daripada huruf al-Quran itu juga diberikan satu kelebihan di mana kalau pun kita belajar mungkin alif bata saja tetapi dia mempunyai suatu ganjaran yang sangat besar sebab itu kalau kita sebutkan dalam sebuah hadis uh, dalam hadis yang lain ya, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu amthaliha la aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun Pada siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quranul Karim Maka baginya satu kebaikan Dan setiap kebaikan itu digandakan menjadi sepuluh kebaikan Yang semisal dengannya dan aku tidak menyatakan bahawa alif, lam, mim itu merupakan huruf. Tetapi alif, huruf. Lam, huruf. Mim adalah huruf. Tuan-tuan dan Allah sekalian, begitulah ya, maha uh, sayangnya Allah SWT. Maha rahman, ar-rahimnya Allah SWT. Ya, disuruhnya kita, ya, diperintahkan kepada hamba-hambanya untuk mempelajari Al-Quran. Bukan belajar itu hanya kosong saja tuan-tuan. Tapi diberikan lagi ganjaran kelebihan. Bagi Ya, menggambarkan betapa uh, setiap orang yang berusaha untuk mempelajari al-Quranul Al Karim akan mendapat kelebihan yang berlipat kali ganda. Tuan-tuan dan puan -tuan sekalian, kita nak sebutkan tadi ya, dalam situasi ya, apabila kita mempelajari al-Quran, kita boleh membaca al-Quran, kita uh, meneliti setiap satu daripada al-Quran, sudah pasti uh, seruan seterusnya ialah untuk kita berusaha untuk mengamalkan al-Quranul Al Karim, ya. Kerana step itu ataupun langkah step satu daripada belajar bermula Al-Quran, kemudian kita boleh membetulkan bacaan dengan betul, ya, kita uh, mengikuti tentang setiap baris, setiap uh, apa tajwidnya, kemudian makhrajul huruf seterusnya. Kemudian setelah uh, perkara itu selesai, kita pun uh, meningkatkan sedikit lagi dengan mengetahui, memahami isi-isi -is kandungan Al-Quran. Ya, Afalai baru Al-Quran untuk kita juga mengambil pengajaran. Setiap kali kita baca dengan adanya siri tadarus. Mungkin kita saling memperbetulkan kaedah bacaan. Di samping kita juga menghayati setiap daripada ayat-ayat yang kita baca. Sudah pasti di situ adanya makna-makna, saranan-saranan. Bashiru wa Ada cerita-cerita dalam Al-Quran. Cerita yang baik. Cerita yang mengembirakan. Ada juga berita-berita. Cerita yang menakutkan. Maka, sudah pasti dengan kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita membaca juga diberikan pahala kemudian setelah kita membaca kita memahami tentang ayat tersebut kita tadabbur ayat tersebut kita mengambilkan pengajaran daripada setiap seruan itu lalu kita amalkan apa yang telah pun disarankan dalam Al-Quranul Karim maka di situlah ya bagaimana kita diberikan suatu kemuliaan kadang-kadang ada sebahagian mereka itu yang mendambakan dirinya dengan Al-Quran. Ya daripada mengajar kemudian dibentukkan dalam ayat-ayat yang baik ditarunkan, ya dibentuk dengan suara yang baik maka akan menyentuh hati para pendengarnya tuan-tuan. Ya begitulah juga kelebihan-kelebihan ya, bagi mereka yang mengamalkan Al-Quranul Karim. Sebab itu menjadi satu tuntutan bagi kita untuk pada bulan Ramadan yang mulia ini Selain daripada kita mengulang kaji dengan memperbaiki setiap makhrajul huruf dengan memperbanyakkan bacaan Al-Quran Al-Karim. Sekurang-kurangnya lidah kita akan menjadi lidah yang lembut, mudah untuk kita menyebut ya, membaca Al-Quran Al-Karim. Sebab itu saranan pada bulan Ramadan ini untuk kita melazimi ya, membaca Al-Quran Al-Karim dengan lebih kerap. Mudah-mudahan lidah kita menjadi lembut dan juga uh, mudah untuk melafazkan kalimah-kalimah dalam Al-Quran dan yang utama apabila kita membicarakan tajuk ini juga ialah tuntutan untuk kita sama-sama mengamalkan al-Quranul Karim. Ya sebab itu dalam uh, firman Allah Subhanahuwataala kalau kita nak sebutkan tadi orang yang boleh membaca al-Quran, boleh menghafaz al-Quran tetapi dia tak amalkan pula. Ha, satu uh, apa satu teguran dalam uh, oleh Allah Subhanahuwataala kalau kita merujuk dalam uh, <coughs> surah um, Al-Jumuah ni tuan-tuan kita lihat Firman Allah Subhanahu Wa Taala: Masalul Lazina Humilu Taurat, Thumalam Yahmiluha, Kama Salil Himar Yahmilu Asfara. Bi Sa Masalul Qomil Lazina Kazaibu Bi Ayatillah, Wallahu La Yahdi Al Qom Al Zalimin. Dalam ayat ini disebutkan tentang perumpamaan orang-orang yang diberikan tugas membawa Taurat. Ini kisah-kisah Nabi Musa alaihissalam. Tetapi kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW diturunkan Al-Quran. Dari sudut konteksnya adalah sama. Apabila kita ni kita adanya Al-Quran, kita baca Al-Quran, tetapi kita tidak memahami, tidak mengamalkan, adalah seperti keldai juga. Kamal Sri Lhamari Yahmilu Ia as membawa suatu buku-buku yang tebal-tebal, yang banyak, yang hafal Al-Quran tu banyak, tapi kita tak amalkan. Jadi di diberikan satu perumpamaan sangat buruklah perumpamaan kaum yang mendustakan ayat ayat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah supaya tidak terbalik kesan-kesan sebagaimana yang berlaku kepada kaum yang terdahulu ini, maka kita juga ya sewajarnya, sepatutnya mewajibkan diri kita untuk kita mempelajari seterusnya mengamalkan Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan kita menjadi generasi yang sangat-sangat rapat dengan Al-Quranul Karim. Sentiasa melazimi membaca Al-Quranul Karim. Dan yang terutama juga kita sama-sama mengamalkan Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan dengan barakah bulan Ramadhan yang mulia ini dapat sama-sama kita menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat-sangat ya, de, apa, yang sangat-sangat rapat dengan Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan Al-Quran itu juga menjadi syafaat kita nanti pada hari akhirat. Mudah-mudahan tuan-tuan dan -tuan, tuan sekalian ya, sekadar itu untuk tazkirah ringkas kita pada tentang ini mudah-mudahan akan memberikan manfaat khususnya kepada diri saya dan juga kepada tuan-tuan aku lakukan lihada wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh